Bawang Deri Episod 9 Bayangan Minda Bab 1 Pembunuhan Pertama Detektif Lucas Monroe merenung keluar tingkap presin. Mata biru tajamnya menjejaki turunnya daun musim luru yang perlahan berputar-putar di New York City udara segar. Sejuk di udara menandakan penghujung musim luru yang semakin hampir, tetapi Monroe hampir tidak terasa. Dia hilang akal memikirkan kerumitan kes terbarunya. Pada usia 42, Lucas Monroe A adalah salah seorang detektif NYPD yang paling berpengalaman. Kejayaannya menjangkau dua dekad, garis masa yang ditandakan dengan kes berprofil tinggi yang telah menguji keberaniannya dan mengasah nalurinya ke tepi pisau cukur. Dia mempunyai reputasi untuk memecahkan kes-kes yang kelihatan tidak dapat diselesaikan, warisan yang dibina berdasarkan gabungan intuisi, keazaman yang mantap, dan sentuhan empati yang tidak terucap untuk mangsa. Mondroi wajahnya lasak dan lapuk, menanggung parut kejaya yang dihabiskan mengejar bayang-bayang melalui perut bandar. Rambut perang berpasirnya mula berubah di kuil, bukti tekanan bertahun-tahun dan malam tanpa tidur. Namun, posturnya tetap seperti seorang lelaki dalam keadaan prima, tegak, berjaga-jaga, dan sentiasa bersedia. Hari ini, dia memakai pakaiannya yang biasa jaket kulit yang dipakai di atas kemeja putih besi, seluar jeans gelap dan boot tegur, campuran formaliti dan praktikal yang sepadan dengan dua peranannya sebagai detektif jalanan dan penyiasat. Bandar di luar hidup dengan hirup pikuk bunyi biasa, teksi membunyikan hon, sirin jauh, rungutan perbualan yang tidak terkira banyaknya bercampur menjadi simfoni bandar. Central Park, biasanya syurga hijau di tengah-tengah konkrit, kini menjadi permaidani oren, merah dan emas. Pokok-pokok itu berdiri telanjang di bahagian-bahagiannya, dahan-dahannya mencakar langit yang mendung seperti jari-jari rangka. Udara tebal dengan bau tanah yang dibasahi hujan dan janji musim sejuk jauh. Ketika Munroi berpaling dari tingkap, dia merasakan getaran dari pukitnya. Dia mengeluarkan telefonnya, dia melihat mesej daripada pasangannya, Detektif Sarah Mitchell. Temui saya di Central Park. Kami mempunyai badan. Tempat kejadian adalah lorong terpencil berhampiran air pancut Bethesda. Tempat yang biasanya sibuk dengan pelancong dan pelari tetapi kini berdiri sunyi. Pita polis kuning mengepung kawasan itu dan pegawai beruniform menghalang penonton yang ingin tahu. Ketika Munro Imen hampiri, dia melihat Sarah menunggunya, mukanya bertupikkan detasmen profesional. Sarah Mitchell berusia awal 30-an, dengan fikiran yang tajam dan dedikasi yang sengit terhadap kerjanya, yang telah mendapat tempat di Monroe ACC-nya dengan pantas. Rambut gelapnya ditarik ke belakang dengan ekor kuda yang ketat, dan matanya, gelap dan tajam, mengimbas adegan itu dengan intensiti yang tajam. Dia memakai sut yang disesuaikan, praktikal namun elegan, dengan lencana diikat pada tali pinggangnya dan sarung pistol di pinggulnya. Monroe mengangguk kepadanya dan mereka bersembunyi di bawah pita itu bersama-sama. Nafas mereka kelihatan dalam udara yang sejuk. Tubuh itu terbaring renyuk di dinding batu luru, sebahagiannya tersembunyi oleh timbunan daun yang gugur. Mangsa adalah seorang wanita muda, matanya tidak bermaya merenung langit. Dia memakai pakaian ringkas, kini berlumuran dengan kotoran dan darah, dan satu kasut hilang terletak beberapa kaki jauhnya seolah-olah ia telah ditendang dalam pergilutan. Monroe melutut di sebelah badan, matanya mengimbas pemandangan dengan teliti. Apa yang kita ada? Dia bertanya sambil mengeling ke arah Sarah. Mangsa ialah Jendo buat masa ini. Jawab Sarah sambil membelik buku notanya. Tiada ID, tiada telefon. Ditemui oleh seorang pelari kira-kira sejam yang lalu. Pemeriksa perubatan sedang dalam perjalanan. Monroe In mengangguk, bersandar lebih dekat untuk memeriksa badan. Tidak ada tanda-tanda trauma yang jelas selain garis merah nipis di lehernya. Dicekik, dia merungut, melihat lebam yang menunjukkan pergilutan. Pembunuh mesti menggunakan garut atau sesuatu yang serupa. Periksa serat atau sebarang bukti suri lain. Sarah mengangguk, sudah mengarahkan pasukan forensik untuk mengambil sampil dari kawasan itu. Monroe A berdiri, matanya menyapu lorong untuk sebarang petunjuk tambahan. Tanahnya berlumpur dan terdapat kesan sama-sama menuju ke lorong, tetapi tiada yang meninggalkannya, menunjukkan pembunuh telah berhati-hati untuk menutup jejak mereka. Monroe A menumpukan perhatiannya ke dinding lorong, mencari sebarang grafiti atau tanda yang mungkin menunjukkan jenayah berkaitan kumpulan tetapi tidak menemui apa-apa. Matanya kemudian menangkap kilatan sesuatu logam yang sebahagiannya tertanam di dalam daun. Dia dengan berhati-hati mengambilnya dengan tangan bersarung tangan. Ia adalah lukit perak kecil, mungkin terkoyak daripada mangsa semasa pejuangan. Semasa pasukan forensik meneruskan kerja mereka, Monroe A dan Sarah mula meninjau kawasan itu untuk mendapatkan saksi. Pelari yang telah menjumpai mayat itu, seorang lelaki pertengahan umur dalam pakaian sukan, masih berada di tempat kejadian, kelihatan terguncang. Monroe A mendekatinya dengan senyuman meyakinkan. Saya Detektif Monroe A dan ini Detektif Mitchell. Kami faham awak jumpa mayat itu. Bolehkah awak beritahu kami apa yang awak nampak? pelari itu menarik nafas dalam-dalam, cuba menstabilkan sarafnya. Saya menjalankan laluan biasa saya, kira-kira pukul 6 pagi tadi. Keadaan masih agak gelap dan saya hampir tersandung dia. Pada mulanya, saya fikir dia hanya tidur atau pingsan mabuk, tetapi kemudian saya melihat darah dan menelefon 911. Adakah anda melihat orang lain di sekeliling? Dengar sesuatu yang luar biasa. Tanya Sarah, Pennya terletak di atas buku notanya. Pelari itu menggilingkan kepalanya. Tidak, ia benar-benar sunyi. Hanya bunyi bandar biasa. Saya tidak melihat orang lain. Monroe A mengucapkan terima kasih kepada pelari itu dan terus menyoal penjual gerobak makanan berhampiran yang sedang menyediakan untuk hari itu. Seorang penjual, seorang lelaki lebih tua dengan lokhat tebal, menyebut melihat sosok berbayang meninggalkan taman pada masa yang sama mayat itu ditemui tetapi tidak dapat memberikan butiran lanjut. Kembali ke tempat kejadian, pemeriksa perubatan telah tiba dan sedang memeriksa mayat. Monroe dan Sarah memerhati semasa dia bekerja, mencatat pemerhatiannya. Masa kematian berkemungkinan antara tengah malam dan dua pagi, kata pemeriksa. Tercekik seperti yang anda syak tiada tanda-tanda serangan seksual, tetapi kami akan mengetahui lebih lanjut selepas bedah siasat. Monroe mengangguk, fikirannya sudah mengumpul maklumat. Pembunuhan rambang dalam sentral park adalah luar biasa, tetapi tidak pernah didengari. Kekurangan ID mencadangkan mangsa mungkin telah disasarkan secara khusus, tetapi tanpa maklumat lanjut. Masih terlalu awal untuk membuat kesimpulan. Mari kita simak laporan orang hilang, Monroe I kata Sarah dan lihat jika kita boleh mendapatkan apa-apa rakaman CCTV dari kawasan sekitar mesti seseorang telah melihat sesuatu ketika mereka berada di tempat kejadian Monroe I tidak dapat menghilangkan perasaan bahawa ini hanyalah permulaan dia telah melihat cukup dalam kejayaannya untuk mengenali tanda-tanda kes yang akan menghantuinya yang akan menuntut setiap ons kemahiran dan keazamannya banda di sekelilingnya seakan menahan nafas seolah-olah menjangkakan perjalanan gelap yang menanti. Dengan pandangan terakhir pada tubuh itu, Mon Rui e menoleh ke arah Sarah. Jom pergi kerja. Maka mereka mula. Bab dua, corak muncul. Angin menderu melalui jalan-jalan sempit di Brown X, membawa bersamanya kesejukan yang menggigit yang meresap ke dalam tulang. Detektif Lucas Monroe e berdiri di hadapan bangunan pangsapuri batas sederhana. Fasadnya usang dan usang. Lampu berkelip-kelip kapal penjelajah polis dan bunyi perbualan yang rendah memenuhi udara ketika para pegawai berusaha untuk mengamankan tempat kejadian. Monroe ingin betulkan jaket kulitnya, udara pagi yang sejuk menggigit wajahnya. Pasangannya, Detektif Sarah Mitchell, sudah berada di dalam, bercakap dengan responden pertama. Monroe ingin manjat anak tangga yang berdiri ke tingkat dua, melewati jiran-jiran yang ingin tahu yang menintai melalui pintu mereka wajah terukir ketakutan dan rasa ingin tahu. Di hujung lorong yang bercahaya malap, dia menjumpai apartmen yang dimaksudkan. Pintu berdiri terbuka ditandakan dengan pita polis kuning yang biasa. Di dalam, udara terasa berat dengan bau busuk dan rokok basi. Ruang tamu berselerak dengan perabot lama dan timbunan surat kabar. Jelas sekali wanita tua yang tinggal di sini telah lama bersendirian dikelilingi oleh sisa-sisa kehidupan yang panjang yang kini terpadam. Monroe A mendapati Sarah di dalam bilik tidur, mukanya muram. Mangsa ialah Marguerite Thompson, 78 tahun, kata Sarah sambil mengeling dari notanya. Ditemui oleh pembantu kesihatan rumahnya yang datang pagi ini. Monroe A matanya melia ke katil, di mana tubuh lemah Marguerite Thompson terbaring. Adegan itu mengingatkan pada pembunuhan pertama di Central Park garis merah yang sama di lehernya, tanda-tanda perjuangan yang sama. Matanya yang tidak bermaya merenung siling, dan Moon Rui merasakan kesedihan terhadap wanita yang telah mati bersendirian dan ketakutan. Dicekik, dia merungut lebih kepada dirinya sendiri daripada Sarah, sama seperti gadis di Central Park. Sarah mengangguk, dahinya berkerut. Ada lagi. Tengok ni, dia menunjuk ke meja malam di mana terdapat sekeping kertas kecil yang renyuk. Monroe A dengan berhati-hati mengambilnya dengan tangan besarung, membukanya untuk mendedahkan mesej samar yang ditulis dengan tulisan tangan yang goyah. Kesunyian akan berakhir. Nota lain kata Monroe, A, fikirannya ligat. Kita perlu menganalisis perkara ini. Lihat sama ada ia sepadan dengan yang dari taman. Hari hampir tidak lama lagi ke petang apabila Monroe A menerima panggilan mengenai pembunuhan ketiga. Kali ini, ia adalah bangunan pejabat tinggi di Midtown Manhattan. Mangsa adalah seorang ahli perniagaan wanita pertengahan umur. Ditemui mati di pejabat sudutnya. Monroe A dan Sarah tiba di tempat kejadian untuk mendapati bangunan itu dalam keadaan huru-hara. Dengan pekerja berkumpul dalam kelompok kecil yang ketakutan, berbisik dan membuat spekulasi. Monroe A merasakan dejvu ketika dia memasuki pejabat. Pemandangan itu terlalu biasa. Mangsa yang dikenali sebagai Lisa Chatir, seorang eksekutif berpangkat tinggi, terbaring telentang di atas mejanya. Dinding kaca pejabatnya memberikan pemandangan panoramik bandar, kini diselubungi kegelapan awal petang. Mata Monroe A. segera beralih ke tanda merah di lehernya. "Kaedah yang sama," kata Sarah, suaranya hampir tidak melebihi bisikan. "Dicekik." Monroe A. berjalan di sekeliling meja, matanya mengimbas bilik. Ia adalah kemas tanpa celah, segala-galanya di tempatnya. Tetapi kemudian dia perasan sekeping kertas kecil terselit di bawah tangan Lisa Chatir. Dia perlahan-lahan mengangkat tangannya, mengambil nota itu. Mesej itu sama dengan yang ditemui pada adegan sebelumnya. Kesunyian akan berakhir. Ini bukan sembarangan, kata Monroe. E. Fikirannya menyatukan serpihan gambar yang lebih besar. Kami sedang berhadapan dengan pembunuh bersiri. Kembali ke presint, Monroe dan Sarah membentangkan bukti daripada ketiga-tiga pembunuhan itu. Gambar-gambar mangsa merenung kembali mereka dari papan kenyataan, seorang wanita muda di Central Park, seorang wanita tua di apartmen Membron X-nya, dan seorang ahli penyagaan di pejabatnya di Midtown. Berbeza umur, berbeza jalan hidup, tetapi kaedah pembunuhan yang sama dan nota samar yang sama ditinggalkan. Pembunuh cuba menghantar mesej, kata Sarah, Jarinya menjejaki baris nota, tetapi apa maksudnya? Mondroi bersandar di kerusinya, menggosok pelipisnya. Kesunyian akan berakhir, dia mengulangi, kata-kata itu bergema di fikirannya. Mungkin mangsa ada kaitan dalam beberapa cara yang belum kita lihat. Mereka menghabiskan berjam-jam meneliti latar belakang mangsa, mencari sebarang pautan yang mungkin menjelaskan pilihan sasaran pembunuh. Tetapi tiada apa-apa. Tiada kenalan biasa tiada sejarah yang dikongsi. Seolah-olah pembunuh itu telah memilih mereka secara rawak. Keesokan paginya, cerita itu tersebar di media. Tajuk berita menjerit tentang pembunuh bersiri secara bebas dan ketakutan orang ramai dapat dirasai. Wartawan mengerumuni presin, menuntut jawapan. Monroe dan Sarah dipanggil ke pejabat Kapten untuk mesyuarat tergempar. Kapten Marquise adalah seorang wanita yang tegas dalam usia lima puluhan dengan sikap tidak masuk akal yang telah mendapat penghormatan dan ketakutannya dalam ukuran yang sama, dia memandang Monroe A dan Sarah dengan berbau kekecewaan dan kebimbangan. Kita perlu mendahului ini, katanya, nadanya tajam. Media sudah memanggil lelaki ini sebagai Silent strangler. Kita perlu mencari dia sebelum dia membunuh lagi. Kami sedang mengusahakannya, Kapten, jawab Monroe. A tetapi mangsa nampaknya tidak mempunyai sebarang kaitan. Ia seperti dia memilih mereka secara rawak. Tiada yang rambang, kata Marquez dengan tegas. Cari corak, cari pembunuh. Monroe dan Sarah menggandakan usaha mereka bekerja sepanjang masa. Mereka menemu bual rakan dan keluarga mangsa, menyisir rakaman CCTV berjam-jam dan meneliti semula tempat kejadian untuk sebarang petunjuk yang terlepas pandang. Tekanannya amat besar, dan ketakutan terhadap bandar itu amat membebani bahu mereka. Pada suatu petang, ketika Monroe duduk bersendirian di pejabatnya, dikelilingi oleh fail dan gambar, dia melihat sesuatu yang tidak pernah dilihatnya sebelum ini. Nota tulisan tangan itu goyah dan tidak sekata, tetapi terdapat corak dalam sapuan, kebiasaan yang menarik perhatiannya. Dia menelefon Sarah yang tiba dalam beberapa minit dan mereka mula menganalisis nota bersama-sama. Lihat cara huruf terbentuk, kata Monroe A, sambil menunjuk ke gelung dan sudut. Ia hampir seolah-olah pembunuh itu kidal, tetapi cuba menulis dengan tangan kanan mereka. Mengapa mereka melakukan itu? Tanya Sarah, matanya mengecil dalam konsentrasi. Untuk menyamarkan tulisan tangan mereka, jawab Monroe. A. Mereka mahu menghantar mesej, tetapi mereka tidak mahu ditangkap. Mereka menghantar nota ke makmal untuk analisis lanjut dengan harapan dapat menemui sebarang kesan DNA atau bukti lain yang boleh membawa mereka kepada pembunuh. Semasa mereka menunggu keputusan, bandar itu seolah-olah menahan nafas. Ketakutan Silent Strangler menyelubungi semua orang. Pembunuhan kedua dan ketiga telah mengesahkan ketakutan paling teruk Monroe. A. Mereka berhadapan dengan pembunuh bersiri, teratur dan suka difahami. Tekanan daripada media dan orang ramai menambah berat segera kepada siasatan mereka. Tetapi Monroe tetap bertikan. Dia tahu bahawa di suatu tempat dalam rangkaian bukti yang berselirat dan nota samar meletakkan kunci untuk membuka kunci identiti pembunuh. Apabila hari-hari musim duru semakin pendek dan malam semakin sejuk, Monroe merasakan kegelapan semakin dekat. Tetapi dia juga merasakan percikan harapan keyakinan bahawa dia semakin hampir kepada kebenaran. Kesunyian akan berakhir, satu cara atau yang lain, dan apabila ia berlaku, dia akan bersedia. Pemburuan Sailin Strangle baru sahaja bermula. Bab 3, Suspek Detektif Lukas Monroe A. munda manda di sepanjang bilik persidangan presin. Rasa tergesa-gesa mendorong langkahnya. Dindingnya dihiasi dengan gambar mangsa, peringatan yang jelas tentang kekejaman pembunuh. Setiap wajah mewakili kehidupan yang dipotong pendek dan kepingan teka-teki dalam kes yang semakin kompleks. Rakan kongsi Monroe, A, detektif Sarah Mitchell, duduk di meja panjang. Matanya menimbas susunan fail yang tersebar di hadapannya. Kita perlu mula menyambungkan titik-titik itu, kata Monroe, A. suaranya mengecewakan. Kami mempunyai tiga mangsa dan tiada kaitan jelas antara mereka. Sarah mengangguk, fokusnya tidak berbelah bahagi. Mari kita mulakan dengan orang yang paling rapat dengan mangsa. Pasti ada sesuatu yang kita hilang. Petunjuk pertama mereka membawa mereka kepada bekas suami Lisa Chatir, ahli perniagaan yang dibunuh di pejabat tingginya. James Chatir adalah seorang lelaki berusia lewat empat puluhan dengan sejarah tingkah laku yang tidak menentu. Perceraiannya dengan Lisa telah bercelaru, ditandai dengan hujah dan tuduhan yang pahit. Monroe A dan Sarah berharap untuk mencari motif pembunuhan. Mereka tiba di Pangsapuri James, tempat yang sederhana di Queens. Dia membuka pintu, mukanya dipenuhi tekanan dan kepenatan. Detektif, dia menyapa mereka, suaranya tanpa kemesraan. Apa yang boleh saya lakukan untuk awak? Kami perlu bertanya kepada anda beberapa soalan tentang bekas isteri anda, Lisa, kata Monroe. A. Nadanya profesional tetapi tegas. James mengangguk, melangkah ke tepi untuk membenarkan mereka masuk. Mereka duduk di ruang tamunya yang kecil. Ketegangan dapat dirasai. Apa yang kamu mahu tahu? Di mana kamu berada pada malam pembunuhannya? Sarah bertanya, matanya tertancap padanya. James mengusap rambutnya yang semakin menipis. Saya berada di rumah, bersendirian. Lihat, saya tahu bagaimana rupanya, tetapi saya tidak membunuh Lisa. Kami mempunyai perbezaan kami, tetapi saya meneruskan. Saya telah cuba memulihkan kehidupan saya. Monroe mencondongkan badan ke hadapan, mengkaji wajah James untuk sebarang tanda penipuan. Ada sesiapa boleh mengesahkan itu. Jiran, kawan, James menggelengkan kepalanya. Tidak, saya tidak begitu mengenali jiran saya dan saya tidak mempunyai sesiapa pun. Tetapi saya memberitahu anda, saya tidak melakukannya. Mereka meninggalkan apartmen tanpa bukti konkret hanya perkataan James. Ia adalah alibi yang lemah, tetapi tidak cukup untuk membuat tangkapan. Seterusnya dalam senarai mereka ialah jiran Marguerite Thompson, wanita tua yang ditemui di apartmen Brune X-nya. Jiran itu, Victor Ramos, mempunyai reputasi sebagai seorang yang suka usil dan mempunyai sejarah jenayah kecil. Monroe dan Sarah menemuinya di apartmennya di tingkat bawah, tempat yang penuh dengan kemungkinan dan penghujung. Victor menyambut mereka dengan pandangan berwaspada. "Detektif, apa yang membawa awak ke sini?" "Kami sedang menyiasat pembunuhan Margery Thompson," kata Monroe. A. "Kami faham awak jirannya." Victor mengangguk, matanya melia ke sekeliling dengan gugup. "Ya, saya kenal Margery, wanita tua yang manis. Sungguh dahsyat apa yang berlaku kepadanya." "Adakah anda pulang pada malam dia dibunuh?" tanya Sarah, suaranya mantap. Victor teragak-agak, beralih ke tempat duduknya. Saya pernah, tetapi saya tidak melihat atau mendengar apa-apa. Saya selalu menyendiri. Mondroi bertukar pandangan dengan Sarah. Adakah anda pernah mempunyai sebarang masalah dengan Marguerite? Sebarang perselisihan faham? Victor menggelengkan kepalanya kuat-kuat. Tidak, tidak sama sekali. Dia baik dengan saya. Kadang-kadang saya membantunya dengan barangan runcit atau membaiki barangan di sekitar apartmen. Walaupun sikapnya yang gementar, tidak ada petunjuk jelas bahawa Victor berbohong. Mereka memerhatikan kenyataannya tetapi meninggalkan perasaan bahawa Victor adalah seorang lelaki yang takut daripada seorang pembunuh yang berpotensi. Suspek ketiga mereka ialah penjenayah yang baru dibebaskan bersyarat bernama Darius King. Dia telah menjalani masa untuk serangan dan telah dibebaskan beberapa bulan sebelumnya pegawai parunya telah menandainya sebagai orang yang berkepentingan kerana sejarah keganasannya dan kehadirannya yang diketahui di kawasan di mana pembunuhan itu berlaku. Monroe dan Sarah menjejaki Darius ke sebuah rumah separuh jalan di Halim. Dia seorang yang tinggi dan gagah dengan tatu menutupi lengan dan lehernya. Dia menyambut mereka dengan riak wajah terkawal. Raja Darius, Monroe bertanya sambil mengangkat lencananya. Ya, itu saya. Awak nak apa? Balas Darius, nadanya bertahan. Kami sedang menyiasat beberapa siri pembunuhan dan kami perlu mengetahui lokasi anda pada malam-malam pembunuhan itu, kata Sarah, tidak berbelah bahagi. Mata Darius mengecil. Anda fikir saya ada kaitan dengan itu. Saya cuba menundukkan kepala saya, menilakan masalah. Bolehkah anda menjelaskan kedudukan anda? Monroe menekan, Darius mengeluh, menyilangkan tangan ke atas kepalanya yang dicukur. Saya berada di rumah tengah setiap malam. Anda boleh bertanya kepada kaki tangan. Mereka mengikat tali yang agak ketat pada kami. Mereka melakukan perkara itu dan kaki tangan mengesahkan alibi Darius. Dia telah hadir di rumah tengah itu semasa pembunuhan itu dan tidak ada tanda-tanda dia telah pergi kekecewaan memuncak apabila Monroe A dan Sarah menghadapi beberapa siri jalan buntu. Setiap suspek pada mulanya kelihatan menjanjikan, tetapi akhirnya tidak membawa mereka ke mana-mana. Alibi James Chatil yang lemah, sikap gugup Victor Ramos, dan latar belakang jenayah Darius King semuanya ternyata menjadi hiring merah. Tiada seorang pun daripada mereka sesuai dengan sempurna, kata Monroe, A, jengkil, ketika mereka menyimak semula nota mereka di presiden. Mungkin kita salah lihat ini, cadang Sarah. Bagaimana jika hubungannya bukan antara mangsa itu sendiri, tetapi sesuatu yang lain sepenuhnya? Monroe mengangguk perlahan, mempertimbangkan kata-katanya. Ia mungkin. Kami perlu meluaskan penyiasatan kami. Cari sebarang corak yang mungkin kami terlepas. Dengan petunjuk awal mereka kehabisan, Monroe A. dan Sarah memutuskan untuk menyelidiki lebih mendalam tentang kehidupan mangsa. Mereka menyema akaun media sosial, rekod kewangan dan log telefon mereka, mencari sebarang petindihan. Mereka juga meninjau semula tempat kejadian, mencari sebarang butiran kecil yang mungkin terlepas pandang. Pada masa yang sama, mereka menghubungi orang ramai untuk mendapatkan bantuan, mengeluarkan lakaran komposit potensi suspek berdasarkan penerangan saksi dan rakaman CCTV. Kegilaan media semakin menjadi-jadi dan petua mula mengalir masuk tetapi kebanyakannya membawa kepada lebih banyak jalan buntu. Selepas beberapa hari penyiasatan tanpa henti, satu kejayaan kecil tetapi ketara berlaku apabila seorang penganalisis forensik menemui separa cap jari pada salah satu nota yang ditinggalkan oleh pembunuh. Ia bukan cetakan penuh, tetapi ia sudah cukup untuk dijalankan melalui pangkalan data. Monroe dan Sarah menunggu dengan cemas semasa penganalisis bekerja. Apabila keputusan akhirnya datang kembali, hati mereka tenggelam. Cetakan itu tidak dapat disimpulkan, bukan milik sesiapa dalam pangkalan data jenayah. Siasatan terhadap Sailin Strangler terbukti lebih mencabar daripada jangkaan Monroe A dan Sarah. Walaupun usaha terbaik mereka, pembunuh itu tetap suka difahami. Dan tekanan daripada media dan orang ramai terus meningkat. Monroe A merenung papan yang diliputi gambar dan nota merasakan berat kes yang tidak dapat diselesaikan itu menekannya. Dia tahu mereka kehilangan sesuatu, beberapa butiran penting yang akan membuka kunci identiti pembunuh. Ketika bandar itu bersedia untuk kemungkinan pembunuhan lain, Monroe dan Sarah menguatkan diri mereka untuk fasa penyiasatan seterusnya. Mereka tidak akan berehat sehingga pencekik senyap di ke muka pengadilan. Pemburuan diteruskan dan taruhan tidak pernah lebih tinggi. Bab 4 profil psikologi. Detektif Lucas Monroe A. berjalan menyusuri lorong yang steril dan terang benderang di ibu pejabat NYPD. Fikirannya berpusing-pusing. Walaupun minggu penyiasatan tanpa jemu, Silent Strangler kekal bebas. Monroe A. tahu mereka memerlukan perspektif baharu, seseorang yang boleh melihat ke dalam fikiran si pembunuh dan menawarkan pandangan yang mungkin terlepas daripada kerja polis tradisional. Skin sebabnya dia memanggil Dr. Emma Renaud Diaz, seorang ahli psikologi forensik yang terkenal. Dr. Renaud Diaz mempunyai reputasi kerana inteleknya yang tajam dan kebolehan yang hampir luar biasa untuk menyelami fikiran penjenayah. Dia telah menangani banyak kes berprofil tinggi. Kepakarannya sering terbukti penting dalam menangkap pelaku yang suka difahami. Monroe pernah bertemu dengannya beberapa kali sebelum ini dan dia menghormati kehebatan analisis dan sikap tenangnya. Dia memasuki bilik persidangan di mana Dr. Reno Diaz sudah menunggu. Penampilannya rapi seperti selalu. Dia berusia pertengahan empat puluhan dengan ciri-ciri tajam yang dibingkai oleh rambut kecoklatan paras bahu dan mata hijau menusuk yang seolah-olah melihat melalui anda. Dia memakai sut yang disesuaikan, posturnya menunjukkan keyakinan dan kewibawaan. Detektif Monroe A. Dia menyambutnya dengan anggukan, suaranya halus dan tenang. Senang dapat berjumpa dengan awak lagi, walaupun saya harap ia berada dalam keadaan yang lebih baik. Dr. Renaud terima kasih kerana datang dalam masa yang singkat, jawab Monroe sambil berjabat tangan. Kami sedang menangani kes yang sangat mencabar, dan saya percaya kepakaran anda boleh memberikan beberapa pandangan yang sangat diperlukan. Sarah Mitchell menyertai mereka dan mereka bertiga duduk mengelilingi meja persidangan yang ditutup dengan fail, gambar dan nota dari penyiasatan. Dr. Reno Diaz mula menyemak bahan, matanya mengimbas setiap dokumen dengan teliti. Berdasarkan maklumat yang anda berikan, Dr. Reno Diaz memulakan, kita boleh mula menyusun profil psikologi pembunuh. Mari kita lihat corak dan tingkah laku dahulu. Dia menunjukkan gambar tiga mangsa di papan tulis. Kami mempunyai seorang wanita muda di Central Park, seorang wanita tua di Brown X, dan seorang ahli perniagaan di Midtown. Umur dan latar belakang yang berbeza, namun pembunuh itu memilih untuk mencekik setiap seorang dan meninggalkan nota sama di setiap adegan. Monroe dan Sarah mengangguk, perhatian mereka tertumpu pada Dr. Renaud S. sambil meneruskan. Tindakan mencekik adalah penting, jelasnya. Ia adalah kaedah pembunuhan yang sangat peribadi dan intim. Ia menunjukkan bahawa pembunuh memperoleh rasa kawalan dan kuasa daripada perbuatan itu. Mereka perlu merasakan bahawa mereka secara langsung mengambil nyawa daripada mangsa mereka. Dia berhenti seketika, memandangkan nota yang ditinggalkan di setiap adegan. Mesej kesunyian akan berakhir menunjukkan trauma psikologi yang mendalam. Pembunuh berasa diam atau ditindas dalam beberapa cara dan menggunakan pembunuhan ini untuk membuat kenyataan untuk menamatkan kesunyian yang mereka anggap. Dr. Reno Diaz bersandar ke belakang, ekspresinya berfikir. Individu ini berkemungkinan sangat bijak dan tersusun. Penjagaan yang mereka gunakan untuk memilih mangsa mereka dan tidak meninggalkan bukti fizikal menunjukkan perancangan yang teliti. Mereka berkemungkinan menjalani kehidupan berganda, mengekalkan fasad normal sambil menyimpan impuls gelap ini. Monroe menconteng nota, fikirannya berlumba-lumba memproses maklumat itu. Bagaimana dengan sejarah peribadi mereka? Apakah jenis latar belakang yang kita lihat? Memandangkan kaedah dan petunjuk psikologi, kami mungkin berurusan dengan seseorang yang mengalami trauma yang ketara, mungkin dari usia muda, Dr. Renaud Diaz menjawab trauma ini boleh dimanifestasikan sebagai rasa tidak berdaya yang mendalam atau keperluan untuk mengawal. Mereka mungkin mempunyai sejarah penderaan, pengabaian atau kerugian yang ketara. Sarah menimpali, bolehkah ini seseorang yang mempunyai latar belakang profesional memandangkan kecerdasan dan organisasi yang anda nyatakan? Sudah tentu, Dr. Reno bersetuju. Mereka boleh menjadi seseorang yang bergaul dengan masyarakat dengan lancar, mereka juga mungkin mempunyai pekerjaan yang memberikan mereka rasa kawalan atau kuasa, menutupi patologi yang mendasari mereka. Semasa Dr. Reno Diaz bercakap, Monroe A. tidak dapat menahan rasa tidak senang yang menjalar. Profil yang diterangkannya, pintar, tersusun, mengalami trauma psikologi yang mendalam, bergema dengannya dengan cara yang meresahkan. Dia menolak pemikiran itu ke tepi menumpukan perhatian kepada tugas yang sedang dijalankan. Mari kita bercakap tentang nota sekali lagi. Kata Monroe, A, mengarahkan perbualan kembali kepada bukti. Apa pendapat anda tentang perkataan itu? Kesunyian akan berakhir. Dr. Reno Diaz melihat nota itu dengan teliti. Pilihan kata-kata pembunuh adalah sangat disengajakan kesunyian akan berakhir menunjukkan bahawa mereka merasakan suara mereka atau kehadiran mereka telah diabaikan atau ditindas. Pembunuhan ini adalah cara mereka untuk menegaskan diri mereka, memaksa dunia untuk mengakui mereka. Monroe merasakan kesejukan menjala di tulang belakangnya. Dia sentiasa berbangga dengan keupayaannya untuk kekal objektif. Tetapi sesuatu tentang kes ini semakin menjadi-jadi. Dia menepis perasaan itu, bertekad untuk tidak membiarkannya mengaburkan pertimbangannya. Bolehkah pembunuh cuba menghantar mesej kepada seseorang tertentu? Sarah bertanya. Ia mungkin, jawab Dr. Reno Diaz. Tetapi tanpa maklumat lanjut, sukar untuk mengatakan dengan pasti. Apa yang kita tahu ialah pembunuh adalah teratur dan didorong oleh keperluan psikologi yang mendalam. Ini bukan mengenai mangsa sendiri ia tentang apa yang mereka wakili kepada pembunuh. Monroe bersandar di kerusinya menyerap maklumat itu. Jadi, kami sedang mencari seseorang yang mempunyai sejarah trauma, yang berasa diam dan yang sangat bijak dan teratur. Mereka mungkin berada dalam kedudukan yang berkuasa atau terkawal dalam kehidupan seharian mereka. Ya, Dr. Reno Diaz menegaskan dan adalah penting untuk memahami bahawa individu ini berkemungkinan akan terus membunuh sehingga mereka merasakan mesej mereka telah disampaikan sepenuhnya atau sehingga mereka dihentikan. Mereka bertindak atas paksaan, keperluan untuk menuntut semula rasa kuasa dan suara. Monroe A mengucapkan terima kasih kepada Dr. Reno S atas pandangannya kerana mengetahui bahawa profil ini akan memainkan peranan penting dalam membimbing penyiasatan mereka. Semasa mereka membawanya ke pintu, Monroe tidak dapat menghilangkan perasaan tidak senang yang telah melanda dirinya. Kembali ke pejabatnya, dia duduk di mejanya, berat kes itu menekannya dengan kuat. Dia memikirkan tentang kehidupannya sendiri, trauma dan cabaran yang dia hadapi. Mungkinkah persamaan yang dilihatnya lebih dari sekadar kebetulan? Dia menolak pemikiran itu sebaik sahaja ia terbentuk sebaliknya memfokuskan pada tugas yang sedang dijalankan. Perundingan dengan Dr. Renaud DS telah memberikan Monroe e. dan Sarah gambaran yang lebih jelas tentang Sailin Strangler. Mereka kini mempunyai profil psikologi terperinci untuk bekerja, menawarkan hala tuju baharu untuk penyiasatan mereka. Pembunuh itu bijak, teratur dan didorong oleh trauma psikologi yang mendalam profil yang sepadan dengan ramai suspek yang berpotensi tetapi turut membantu mereka mengecilkan pencarian mereka. Semasa Bun Roe menyimak profil itu, dia tidak dapat menahan perasaan tujuan yang diperbaharui. Hari-hari pembunuh bersembunyi dalam bayang-bayang telah terhitung. Mereka akan menggunakan setiap sumber yang ada pada mereka untuk mencari Sailin Strangler dan membawanya ke muka pengadilan. Kesunyian itu memang akan berakhir dan Munroe bertikad untuk menjadi orang yang menamatkannya. Pemburuan diteruskan dengan pandangan baharu membimbing mereka. Munroe dan Sarah tahu mereka semakin hampir dan mereka tidak akan berhenti sehingga suspek mereka ditahan. Bandar New York mengharapkan mereka dan mereka tidak akan mengecewakannya. Bab 5, Mangsa Keempat Kedinginan musim sejuk yang menggigit semakin melanda ketika detektif Lucas Monroe mengharuni jalan-jalan biasa di kawasan kejiranan zaman kanak-kanaknya. Kepingan salji melayang ke bawah, menyelubungi bandar dengan selimut putih, mengubah kesibukan dan kesibukan yang biasa menjadi sunyi yang sunyi. Lucas tidak pernah kembali ke sini selama bertahun-tahun. Kenangan yang dipegangnya terlalu kuat, terlalu menyakitkan. Tetapi mangsa terbaru telah membawanya kembali dan kali ini, kes itu telah berubah secara peribadi. Dia tiba di tempat kejadian, sebuah lorong kecil berhampiran taman tempat dia bermain semasa kecil. Tempat kejadian telah pun ditutup dan udara menjadi tebal dengan rungutan rendah radio polis dan sekali sekala bunyi arahan. Hati Munro Isayu apabila dia menghampiri mayat itu, susuk tubuh yang ditutupi kain terpal, dikelilingi oleh tanda-tanda kerja forensik. Sarah Mitchell sudah pun berada di situ mukanya pucat dan seri. Dia memandang ke atas apabila Monroe mendekat. Matanya dipenuhi dengan pemahaman dan kesedihan yang tidak terucap. Lukas ini dia mula tetapi Monroe mengangkat tangan. Saya tahu katanya perlahan suaranya ketat. Dia melutut di sebelah badan, menguatkan dirinya sebelum mengangkat terpal. Wajah mangsa keempat didedahkan dan nafas Monroe tersekat di kerongkongnya. Ia adalah Emma Wright, kawan zaman kanak-kanak dan salah seorang daripada beberapa orang yang benar-benar mengenalinya. Mereka telah terputus hubungan selama bertahun-tahun, tetapi melihatnya sekarang tidak bermaya dan dingin adalah satu tamparan yang dia tidak bersedia. Monroe A berdiri, matanya mengimbas pemandangan dengan campuran detasmin profesional dan kesedihan peribadi. Kaedah pembunuhan adalah sama, cekik dan nota ditinggalkan di tempat kejadian tetapi kali ini ada sesuatu yang berbeza nota itu disematkan pada kod imah tepat di atas jantungnya Mondroe mengeluarkannya dengan berhati-hati membuka lipatan kertas itu dengan tangan yang menggeletar mesej itu berbunyi saya kenal awak Lukas Sarah memerhatinya terukir kebimbangan di wajahnya Lukas apa maksudnya ini bermakna kata Mondroe suaranya mengeras dengan keasaman bahawa ini bukan lagi sekadar memburu pembunuh. Ini adalah peribadi. Lokasi pembunuhan begitu dekat dengan kawasan kejiranan lamanya membawa kembali banjir kenangan. Monroe A. hampir dapat mendengar tawa kanak-kanak bermain, merasai kehangatan hari-hari musim panas yang dihabiskan bersama rakan-rakan, termasuk Emma. Dia adalah salah seorang orang kepercayaannya yang paling rapat, seseorang yang telah berdiri di sisinya melalui masa yang paling sukar. Dan kini, dia adalah seorang lagi mangsa Silent Strangler. Semasa Boon dan Sarah meneliti adegan itu, kilasan masa lalunya terus menceroboh fikirannya. Dia teringat hari pertama dia bertemu Emma di sekolah rendah. Cara dia mempertahankannya daripada pembuli. Impian bersama mereka untuk melarikan diri dari kawasan kejiranan dan membuat sesuatu untuk diri mereka sendiri. Kematiannya di sini, begitu dekat dengan tempat mereka dibesarkan, terasa seperti perubahan takdir yang kejam. Fikiran Monroe melayang kembali ke zaman kanak-kanaknya, ke pangsapuri kecil tempat dia tinggal bersama ibunya. Bapanya telah pergi ketika dia masih muda dan imalah yang sering menjadi saunya, membuat dia tidak berdaya apabila dunia kelihatan terlalu berat untuk ditanggung. Kejiranan itu penuh dengan hantu, kenangan tentang kehidupan yang telah membentuknya menjadi lelaki seperti sekarang. Kembali ke sini sekarang, di tengah-tengah kes kejam seperti itu, hampir terlalu berat untuk ditanggung. Monroe tahu dia perlu membahagikan emosinya untuk memberi tumpuan kepada siasatan jika mereka mahu menangkap pembunuh itu. Dia dan Sarah melakukan gerakan biasa, meninjau kawasan itu, menemu buah saksi dan mengumpul bukti. Tetapi kali ini, setiap langkah terasa berat dengan kesedihan peribadi. Di presint, Monroe A dan Sarah menyimak semula fail kes, mencari sebarang sambungan yang mungkin mereka terlepas. Profil yang diberikan oleh Dr. Reno DS mempunyai kepentingan baharu. Pembunuh itu menyasarkan orang dari pelbagai lapisan masyarakat. Tetapi kini nampaknya mereka juga telah memilih seseorang dari masa lalu Monroe A sendiri. Mesej pada nota itu mencadangkan bahawa pembunuh itu mengenali Monroe, A, mengetahui sejarahnya dan menggunakannya untuk menentangnya. Semasa mereka menyaring bukti, petunjuk baru muncul. Salah seorang saksi telah melihat seorang lelaki berkeliaran berhampiran taman tempat Emma ditemui. Penerangannya adalah sama samar, tetapi ia lebih banyak daripada sebelumnya. Monroe dan Sarah membuat susulan, mengesan pergerakan lelaki itu melalui rakaman CCTV dari kedai berhampiran dan kamera trafik. Rakaman itu mendedahkan seorang lelaki berusia dalam lingkungan tiga puluhan, memakai kot gelap dan topi ditarik rendah menutupi mukanya. Dia telah dilihat berhampiran taman sekitar masa pembunuhan itu. Tingkah lakunya mencurigakan. Monroe merasakan kelipan harapan, ini mungkin rehat yang mereka perlukan. Mereka menjejaki lelaki itu ke sebuah bangunan pangsapuri yang tidak jauh dari taman itu. Dengan rasa terdesak, mereka mendapat waran dan bersedia untuk membuat langkah mereka jantung Monroe A berdegup kencang ketika mereka menghampiri bangunan itu. Campuran ketakutan dan keazaman mendorongnya ke hadapan. Mereka sampai ke apartmen dan mengetuk pintu, mengumumkan diri mereka sebagai polis. Tiada jawapan. Monroe A memberi isyarat kepada pegawai untuk menceroboh pintu dan mereka menceroboh masuk. Senjata ditarik. Pangsapuri itu kecil dan bersepah. Udara tebal dengan bau rokok basi. Monroe A dan Sarah bergerak melalui bilik. Mata mereka menyimbas sebarang tanda suspek. Mereka menjumpainya di dalam bilik tidur. Wajahnya kelihatan terkejut dan takut. Dia cepat ditundukkan dan ditahan. Monroe A berasa lega, tetapi tahu bahawa ini hanyalah permulaan. Kembali ke presiden, mereka menyoal siasat suspek, seorang lelaki bernama Robert Ling. Ling mempunyai sejarah kesalahan kecil, tetapi tiada apa yang menunjukkan dia mampu membunuh. Dia menafikan sebarang penglibatan dalam pembunuhan itu, tetapi di bawah soal siasat yang sengit, dia mendedahkan sesuatu yang membuatkan tulang belakang Monroe A. menggigil. "Saya tidak tahu apa-apa tentang pembunuhan itu," tegas Ling. "Tetapi ada seorang lelaki, beberapa minggu lalu, dia membayar saya untuk menuntun Taman, berkata dia sedang mencari seseorang." W. H. O. Monroe A. menuntut kesabarannya menipis. Ling mengangkat bahu, mukanya pucat. Saya tak tahu namanya, tapi dia kenal awak, detektif. Dia tunjuk gambar, kata dia ada mesej untuk awak. Fikiran Munroe berkecamuk. Pembunuh itu mengejeknya, menggunakan masa lalunya untuk menghantar mesej. Nota pada mayat Ima, lokasi pembunuhan, semuanya masuk akal sekarang. Ini adalah peribadi dan pembunuh itu lebih dekat daripada yang pernah dia bayangkan. Semasa Mondroe e duduk di pejabatnya, merenung papan bukti, dia merasakan keazaman baru. Silent Strangler telah membuat kesilapan dengan membuat peribadi ini. Mondroe e akan menggunakan setiap sumber yang ada padanya, setiap ons pengalaman dan keazamannya untuk membawa pembunuh ini ke muka pengadilan. Kematian Emma telah membuka luka lama, tetapi ia juga telah menghidupkan semula api dalam dirinya. Dia tidak akan berehat sehingga pencekik senyap itu ditangkap. Pemburuan bukan lagi hanya tentang keadilan untuk mangsa. Ia adalah tentang menghadapi masa lalunya sendiri dan menghentikan seorang pembunuh yang berani mencabarnya pada tahap yang paling peribadi. Monroe e tahu bahawa jalan di hadapan akan menjadi sukar, tetapi dia sudah bersedia. Silent Strangler telah membuat kesilapan yang fatal dengan meremehkannya. Dan kini, Monroe lebih berazam daripada sebelumnya untuk menamatkan pemerintahan keganasan yang telah mencengkam bandanya dan mengambil seseorang yang dia sayangi. Kes itu telah menjadi pertempuran wasiat dan Monroe bersedia untuk berjuang hingga akhir. Mesej pembunuh itu jelas, tetapi begitu juga dengan Monroe, dia tidak akan dipecahkan dan dia tidak akan berhenti sehingga keadilan dilaksanakan. Hari-hari Silene Strangler telah terhitung dan Monroey bertikad untuk menjadi orang yang menamatkannya. Bab 6 Kejayaan Detektif Lucas Monroey duduk di mejanya dikelilingi oleh fail dan gambar yang mengisahkan pembunuhan ngeri mangsa Silene Strangler. Mangsa terbaharu rakan zaman kanak-kanaknya Emma Wright telah menggoncangkan dirinya tetapi ia juga telah mencetuskan keazaman yang kuat dalam dirinya. Dia tahu mereka berada di Ambang Kejayaan. Sarah Mitchell berjalan masuk sambil memegang laporan dari Makmal Forensik. Lukas, awak perlu lihat ini, katanya, suaranya diwanai dengan segera. Monroe A mengambil laporan itu dan mengimbasnya dengan cepat. Ia memperincikan analisis cap jari separa yang ditemui pada salah satu nota yang ditinggalkan oleh pembunuh. Cetakan itu akhirnya menghasilkan padanan dalam sistem gudang lama yang terbiar di Brooklyn yang telah dikaitkan dengan beberapa siri jenayah yang tidak dapat diselesaikan beberapa tahun lalu. Gudang Kumam Monroe, fikirannya ligat. Ia adalah pukulan yang panjang, tetapi ia mungkin petunjuk yang kami tunggu. Sarah mengangguk. Ia patut diperiksa. Jika pembunuh telah menggunakan tempat itu, kita mungkin menemui sesuatu yang akhirnya boleh memberi kita rehat dalam kes ini. Pemanduan ke gudang itu tegang, angin musim sejuk yang sejuk menderu-deru di luar kereta. Monroe dan Sarah tiba di bangunan usang itu, tingkapnya pecah dan dindingnya dilitupi grafiti. Tempat itu mempunyai suasana yang sunyi dan ditinggalkan, tetapi juga rahsia yang telah lama terkubur. Mereka menghampiri dengan berhati-hati, senjata ditarik dan menolak pintu yang berat dan berkarat itu. Bahagian dalamannya disinari dengan samar-samar oleh pancaran cahaya yang mengalir melalui tingkap yang pecah, menimbulkan bayang-bayang geri di lantai. Udaranya tebal dengan habuk dan bau busuk. Monroe memimpin jalan, lampu suluhnya menerobos kegelapan. Mereka bergerak perlahan, teratur, memeriksa setiap bilik dan koridor. Tidak lama kemudian mereka menjumpai sebuah pintu yang kelihatan tidak kena pada tempatnya. Ia lebih baharu, lebih kukuh daripada yang lain dan dikunci dengan kunci gembok yang berat. Sini, kata Monroe, A, memberi isyarat kepada Sarah untuk menyelubunginya semasa dia memilih kunci. Kunci gembok dibuka dan mereka menolak pintu terbuka menampakkan sebuah bilik yang tersembunyi. Bilik yang tersembunyi itu sangat berbeza dengan seluruh gudang. Ia disusun dengan teliti, hampir klinikal dalam kebersihannya gambar-gambar berjajar di dinding, imej mangsa dalam kehidupan dan dalam kematian. Hati Munru Isayu apabila dia mengenali wajah Emma di antara mereka, senyuman cerahnya selama-lamanya ditangkap dalam detik kebahagiaan. Terdapat rak-rak yang dipenuhi dengan barang-barang peribadi, penak-penik, barang kemas, dan kenang-kenangan lain yang diambil daripada mangsa. Setiap item dilabil dan dipamerkan dengan teliti koleksi mengerikan yang menceritakan kisah setiap kehidupan yang diakhiri oleh Silene Strangler. Tuhan, bisik Sarah, suaranya bergetar. Ini, ini sakit. Mata Monroi tertarik pada meja di hujung bilik. Di atasnya terbentang sebuah jurnal, diikat dengan kulit usang. Dia membukanya dengan berhati-hati, muka suratnya penuh dengan tulisan tangan yang kemas dan tepat. Semasa dia membaca entri itu, dia mula menyedarinya. Jurnal itu adalah laporan terperinci tentang pembunuhan yang ditulis dari perspektif pembunuh. Setiap entri menerangkan perancangan, pelaksanaan dan kesan daripada pembunuhan itu, menawarkan gambaran yang menakutkan ke dalam fikiran Silent Strangler. Monroe A membaca dengan kuat, suaranya mantap walaupun kata-kata seram. Asterisk dia berjalan melalui taman, tanpa menyedari kehadiran saya. Saya memerhatikannya selama berhari-hari mempelajari rutinnya, memahaminya. Apabila tiba masanya, ia sempurna. Kesunyian akan berakhir. Asterisk, entry itu diselangi dengan nota dan simbol samar. Beberapa daripadanya seolah-olah merujuk lokasi dan tarikh. Monroe A berasa sejuk apabila dia menyedari bahawa pembunuh telah merancang pembunuhan ini selama bertahun-tahun. Setiap satu tindakan yang dirancang dengan teliti. Sarah menemui bahagian jurnal yang seolah-olah ditujukan kepada Monroe sendiri. Tulisannya berbeza, lebih gelisah, seolah-olah emosi si pembunuh tumpah ke halaman. Asterisk Lukas, adakah anda ingat saya? Adakah anda ingat permainan yang kita mainkan semasa kanak-kanak? Kesunyian akan berakhir dan anda akan faham. Anda akan melihat mengapa ini perlu dilakukan. Asterisk Tangat Monroe terketar-ketar sambil menutup jurnal itu. Pembunuh itu mengenalinya, sudah lama mengenalinya. Kesedaran itu adalah wahyu dan sumber ketakutan yang mendalam. Monroe dan Sarah menghabiskan masa berjam-jam di dalam bilik tersembunyi, mengkatalukan bukti dan cuba memahami entri samar dalam jurnal. Mereka menemui rujukan kepada mangsa lain yang berpotensi, orang yang telah diperhatikan tetapi belum dibunuh terdapat juga sebutan tentang tempat-tempat yang penting kepada masa lalu Monroe, A. membayangkan sambungan yang lebih mendalam daripada yang dia fahami sebelum ini. Fikiran Monroe A. berkecamuk apabila dia cuba menyatukan setihan jiwa pembunuh itu. Entri jurnal, gambar-gambar, barang-barang peribadi, semuanya menunjuk kepada seseorang yang sangat teratur dan didorong oleh keperluan untuk menyampaikan mesej. Ketaksuban pembunuh terhadap Monroe A adalah jelas tetapi sebab di sebaliknya masih diselubungi misteri semasa mereka bersedia untuk pergi mata monroe tertarik pada bahagian akhir jurnal itu ia ditulis dalam dakwat yang berbeza seolah-olah ditambah kemudian entri itu berbunyi asterisk akhirnya sudah dekat tindakan terakhir akan datang lukas anda akan berada di sana dan anda akan melihat kesunyian akan berakhir asterisk Monroe A merasakan lonjakan keazaman. Pembunuh itu merancang sesuatu dan terpulang kepada dia dan Sarah untuk menghentikannya. Petunjuk yang mereka temui di gudang adalah petunjuk terbaik mereka dan mereka tidak boleh membuang masa. Meninggalkan gudang, Monroe A berasa bercampur harap dan ketakutan. Penemuan bilik tersembunyi dan jurnal itu merupakan satu kejayaan besar dalam penyiasatan mereka. Mereka kini mempunyai gambaran yang lebih jelas tentang minda pembunuh, akaun terperinci tentang pembunuhan, dan hubungan peribadi yang berpotensi membawa mereka kepada Sailin Strangler. Tetapi dengan kejayaan ini datang cabaran baru. Pembunuh itu mengejek Monroe, A, menariknya ke dalam permainan maut yang telah bertahun-tahun dibuat. Monroe A tahu bahawa taruhannya lebih tinggi daripada sebelumnya dan dia bertekad untuk menamatkan mimpi ngeri ini untuk selama-lamanya. Semasa mereka memandu pulang ke Presin, Monroe dan Sarah mula menyusun strategi langkah seterusnya. Mereka perlu menganalisis catatan jurnal, mengenal pasti lokasi dan bakal mangsa yang disebut dan bersedia untuk tindakan seterusnya pembunuh. Kejayaan yang mereka capai hanyalah permulaan fasa baharu dalam penyiasatan mereka yang akan membawa mereka lebih dekat kepada kebenaran dan lebih dekat untuk berhadapan dengan Silent Strangler secara bersemuka. Pemburuan diteruskan, tetapi kali ini, Monroe merasakan mereka akhirnya mendapat tempat. Kesunyian memang akan berakhir, dan dia bersedia untuk memastikan ia berlaku. Pembunuh telah menjadikannya peribadi, dan Monroe bersedia untuk melihatnya sehingga akhir. Tidak kira apa yang diperlukan. Bab 7. Konfrontasi Detektif Lucas Monroe duduk di mejanya, merenung kosong pada catatan jurnal yang telah disalinnya ke tabletnya. Nota-nota sama dan butiran yang teliti menghantuinya, terutamanya bahagian yang seolah-olah ditujukan kepadanya secara peribadi. Kepekatannya berulang kali dipecahkan oleh penglihatan aneh, serpihan kenangan yang tidak masuk akal. Dia menggosok pelipisnya, cuba menerobos kabus dalam fikirannya. Sejak beberapa hari lalu, Monroe telah mengalami pemadaman. Mereka bermula sebagai detik-detik kekeliruan yang singkat, tetapi telah berkembang lebih kerap dan lebih lama dalam tempoh. Setiap kali dia bangun, dia mendapati dirinya berada di suatu tempat yang tidak dijangka di mejanya, di dalam keretanya, atau di atas katilnya sendiri tanpa ingatan tentang bagaimana dia sampai ke sana. Mimpi yang mengiringi pemadaman ini sama-sama mengganggu. Adegan yang jelas dan ngeri di mana dia berasa seperti pemburu dan diburu. Sarah Mitchell, rakan kongsi Monroe, A, telah menyedari kelakuannya yang semakin tidak menentu. Pada mulanya, dia mengaitkannya dengan tekanan kes itu, terutamanya selepas kaitan peribadi dengan pembunuhan Emma. Tetapi semakin hari berlalu, kebimbangannya semakin bertambah. Monroe lebih menarik diri. Moodnya berubah daripada fokus yang kuat kepada kemarahan secara tiba-tiba. Dia pernah melihat lelaki itu bergumam sendirian, hilang akal, dan kadang-kala, apabila dia memandangnya, seolah-olah dia tidak mengenalinya. Pada suatu petang, semasa mereka menyemak petunjuk terkini dalam kes itu, Sarah memutuskan untuk berhadapan dengannya. Lukas, kita perlu bercakap, katanya, suaranya tegas tetapi lembut. Monroe mendongak, matanya mendong dengan keletihan dan kekeliruan. Apa itu, Sarah? Saya risaukan awak, katanya, memilih kata-katanya dengan berhati-hati. Anda telah bertindak pelik, lebih daripada tekanan. Anda mengalami pitam, bukan, Monro Ikaku, e kilatan kemarahan melintasi wajahnya. Saya sihat, Sarah. Kami berdua menghadapi banyak tekanan. Tidak, Lukas, ia lebih daripada itu, tegasnya. Awak perlu berjumpa doktor. Ada yang tidak kena. Saya tidak mempunyai masa untuk itu. Bentak Monroe e sambil menghentakkan penumbuknya di atas meja. Kita dah hampir nak tangkap bangsat ni. Saya tidak mampu untuk diketepikan. Sarah berundur setapak ke belakang terpegun dengan luahannya. Lukas, tolong. Kita perlu berada pada tahap terbaik. Jika ada sesuatu yang tidak kena, mengabaikannya tidak akan membantu kami menangkap pembunuh itu. Kemarahan Monroe Ireda digantikan dengan keletihan yang mendalam. Dia tahu dia betul, tetapi pemikiran untuk menangani masalahnya sendiri terasa sangat menggembirakan. Saya akan, saya akan fikirkan, katanya akhirnya walaupun dia tidak berniat untuk meneruskannya. Apabila malam semakin larut, Monroe A dan Sarah meneruskan kerja mereka dalam keheningan yang tegang. Fikiran Monroe A terus melayang kembali ke zaman kanak-kanaknya, kepada detik-detik yang telah lama dikuburkannya. Kilatan ingatan, ledakan kemarahan ayahnya, tangisan ibunya, kehadiran Emma yang menghiburkan, berputar di kepalanya, bertindih dengan mimpi-mimpi yang menghantui yang dia alami selama ini tiba-tiba rasa sakit yang tajam melanda kepalanya. Dia memejamkan matanya sambil mencengkam tepi meja. Imej-imej membanjiri fikirannya. Sebuah bilik gelap. Wajah seorang wanita yang ketakutan. Tangannya sendiri mengetatkan kerungkungnya. Monroe itu sentak. Penglihatan yang begitu nyata membuatkan dia tercungap-cungap. Lukas, ada apa? Suara Sarah memotong jerebu. Tangannya di bahunya. Saya, saya tidak tahu, bisiknya, rasa sakitnya berkurangan tetapi meninggalkan ketakutan yang berlarutan. Saya terus melihat sesuatu, kenangan tetapi bukan milik saya. Adakah anda pasti?, tanya Sarah, kebimbangannya semakin mendalam. Mungkin itu kenangan awal, sesuatu yang anda telah menindas. Monroe menggelengkan kepalanya, cuba menghilangkan kekeliruan. Tidak, tidak boleh. Saya akan ingat sesuatu seperti itu. Belum sempat Sarah menjawab, telefonnya berbunyi dengan panggilan masuk. Dia menjawab, ekspresinya semakin serius. Kami ada petua, katanya, menutup talian. Sasaran baharu yang berpotensi. Kita perlu bergerak sekarang. Monroe dan Sarah tergesa-gesa ke kereta mereka. Ketegangan antara mereka seketika diketepikan ketika mereka memberi tumpuan kepada petunjuk baru petua itu datang daripada seorang pemberi maklumat yang telah mendengar perbualan tentang serangan yang dirancang sasaran seorang wanita muda yang tinggal bersendirian di kawasan kejiranan berhampiran pemanduan itu senyap hanya bunyi dengungan enjin dan sesekali keriuhan radio polis fikiran mondroe berkecamuk kenangan baru-baru ini dan ancaman pembunuhan lain yang menjulang dalam keadaan huru-hara dia menggenggam erat stiring kereta Betikat untuk mencapai wanita itu tepat pada masanya. Mereka tiba di alamat, sebuah bangunan pangsapuri sederhana di jalan yang sunyi. Lampu dimatikan dan tiada tanda pergerakan. Monroe A dan Sarah keluar dari kereta, deria mereka meningkat dengan keadaan mendesak. Tutup bahagian belakang, arahan Monroe A sambil mengeluarkan pistolnya. Saya akan melalui bahagian depan. Sarah mengangguk menghilang di sudut apabila Monroe A. menghampiri pintu hadapan. Dia mengetuk, kemudian mencuba pemegangnya. Ia telah dibuka kuncinya. Dia menolak pintu, bunyi berderet bergema di dalam apartmen yang sunyi itu. Polis Monroe A. memanggil, melangkah masuk. Udara pekat dengan bau makanan basi dan pengabaian. Dia bergerak dengan berhati-hati melalui bilik. Lampu suluhnya menembusi kegelapan. Di ruang tamu, dia mendapati wanita muda itu terikat pada kerusi, matanya terbeliak ketakutan. Di sebelahnya berdiri seorang lelaki, mukanya disembunyikan sebahagiannya oleh tudung. Jantung Monroe berdegup kencang apabila dia mengangkat pistolnya. Bekukan! Jatuhkan senjata itu. Lelaki itu menoleh perlahan-lahan, senyuman terukir di wajahnya. Anda sudah terlambat, detektif. Pandangan Monroe kabur, bilik itu berputar di sekelilingnya. Dia meronta-ronta untuk terus fokus. Genggamannya pada pistol semakin mengerat. Lepaskan dia. Lelaki itu ketawa, bunyi menggigil yang membuatkan tulang belakang Monroe menggigil. Awak masih tak nampak, kan? Kesunyian akan berakhir dan anda akan faham. Belum sempat Monroe bertindak balas, lelaki itu menerpanya. Mereka bergelut, pistol terlepas dari genggaman Monroe. Wanita muda itu menjerit, bunyi itu menembusi kekacauan. Monroe A. berjuang untuk mendapatkan semula kawalan. Fikirannya berkelip dengan imej masa lalu dan masa kini bertembung. Semasa pergaduhan berterusan, ingatan Monroe A. yang dipendam mula muncul semula dengan kejelasan yang mengejutkan. Dia melihat dirinya sebagai seorang kanak-kanak bersembunyi dari kemarahan bapanya. Dia teringat kata-kata Emma yang menghiburkan sokongannya yang tidak berbelah bahagi. Dan dia teringat suara pembunuh itu bergema dalam fikirannya mengejeknya dengan setiap pembunuhan. Monroe menolak lelaki itu, merampas pistolnya dari lantai. Dia membidik, tangannya stabil walaupun dalam kegawatan. "Sudah tamat," katanya, suaranya dingin dan tegas. Lelaki itu ketawa lagi, mengangkat tangannya sebagai tanda menyerah kalah. Awak rasa awak dah menang. Ini hanyalah permulaan. Kesunyian akan berakhir. Pada ketika itu, Sarah menepam masuk ke dalam biliknya dengan pistolnya ditarik. Dia melihat lelaki itu dan segera bergerak untuk menahan wanita muda itu memotong tali yang mengikatnya. Awak okey? Sarah bertanya, suaranya lembut sambil membantu wanita itu berdiri. Wanita itu mengangguk, air mata mengalir di pipinya. Terima kasih, dia. Dia kata dia akan bunuh saya. Monroe A terus melatih pistolnya pada lelaki itu pikirannya masih bergelora dengan kenangan yang muncul semula. Siapa awak? Dia menuntut. Lelaki itu tersenyum, sinaran jahat di matanya. Awak sudah tahu, detektif. Jauh di lubuk hati, awak sentiasa tahu. Lelaki itu telah ditahan, identitinya masih misteri. Tetapi Monroe tahu bahawa ini masih jauh dari selesai. Konfrontasi itu telah mendedahkan kenangan yang dipendam dan hubungan dengan pembunuh yang belum dapat difahami sepenuhnya. Jurnal, mesej samar dan serangan peribadi semuanya menunjukkan plot yang lebih mendalam dan lebih jahat. Kembali ke precinct, Monroe dan Sarah memberi taklimat. Ketegangan antara mereka reda apabila mereka menumpukan perhatian pada tugasan yang akan datang. Mereka telah menghalang satu lagi pembunuhan tetapi ejekan pembunuh dan ingatan yang muncul semula meninggalkan Monroe dengan lebih banyak soalan daripada jawapan. Semasa dia duduk di pejabatnya, jurnal terbuka di hadapannya, Monroe merasakan semangat keazaman yang diperbaharui. Pembunuh itu bermain permainan yang berpintal, permainan yang berkait rapat dengan masa lalunya sendiri. Monroe telah berazam untuk mendedahkan kebenaran, tidak kira betapa menyakitkan atau rumitnya perkara itu kejayaan itu telah membawa mereka ke persimpangan kritikal dalam kes itu. Tetapi konfrontasi sebenar masih akan datang. Monroe tahu bahawa dia perlu berhadapan dengan syaitannya sendiri untuk menangkap Sailin Strangler. Kesunyian akan berakhir dan dia akan berada di sana untuk menyelesaikannya, tidak kira kosnya. Perlumbaan melawan masa berterusan dan Monroe bersedia untuk apa sahaja yang akan datang. Konfrontasi terakhir semakin hampir dan Monroe bersedia untuk menghadapi pembunuh dan bayang-bayang masa lalunya sendiri. Bab 8 Wahyu Bilik soal siasat itu bercahaya malap, menimbulkan bayang-bayang panjang di atas meja di mana detektif Lucas Monroe duduk bertentangan dengan mangsa yang terselamat daripada serangan terbaru. Wanita muda itu yang masih kelihatan terguncang akibat pahitnya, merenungnya dengan mata terbeliak ketika Sarah Mitchell berdiri, memerhati dengan teliti. Bolehkah anda memberitahu kami apa yang berlaku? Monroe bertanya dengan lembut, suaranya berbeza sekali dengan ketegangan di dalam bilik itu. Wanita itu menarik nafas panjang, tangannya menggigil. Dia. Dia datang entah dari mana, dia memulakan, suaranya bergetar. Dia memakai tudung dan dia mempunyai pisau. Saya cuba melawannya, tetapi dia terlalu kuat. Dia. Dia kata dia kenal saya, yang dia memerhati saya. Monroe A mendengar, hatinya tenggelam apabila dia mengenali butiran serangan itu. Ia betul-betul seperti yang dia takuti, sama seperti yang dia alami dalam pemadamannya sendiri. Kita perlu mencuba sesuatu, kata Sarah perlahan, matanya bertemu dengan mata Monroe. A. Hipnosis. Ia mungkin membantu dia mengingati lebih banyak butiran. Monroe teragak-agak, Fikirannya berkecamuk dengan implikasi apa yang akan mereka lakukan. Tetapi dia tahu mereka perlu mencuba apa sahaja untuk membongkar kebenaran. Dengan persetujuan wanita itu, mereka memulakan sesi hipnosis. Monroe A. memerhati dengan cemas ketika dia tergelincir ke dalam keadaan seperti berkayang. Nafasnya perlahan ketika dia menyelami ingatannya tentang serangan itu. Bolehkah kamu melihatnya? Monroe e bertanya, suaranya lembut tetapi mendesak. Wanita itu mengangguk, matanya tertutup. Ya, dia berbisik. Dia. Dia datang ke arah saya. Saya tidak boleh bergerak. Saya sangat takut. Fokus pada wajahnya, Sarah menggesa dengan lembut. Cuba ingat. Tiba-tiba, riak wajah wanita itu berubah. Wajahnya berkerut ketakutan. Ia ya, dia, katanya, suaranya hampir tidak berbisik. Ia. Ya, kamulah jantung Monroe A terhenti apabila kata-kata itu bergema di dalam bilik itu. Apa maksud awak? Dia bertanya, suaranya hampir tidak melebihi bisikan. Awak ni, ulang wanita itu, suaranya semakin kuat. Kau yang serang aku. Monroe A berasa seperti tanah telah beralih di bawahnya. Kesedaran itu menimpanya seperti gelombang pasang, menenggelamkannya dalam ketidakpercayaan dan geri. Dia bergelut untuk memahami apa yang dia dengar, apa maksudnya? Tidak, itu tidak mungkin, katanya, suaranya hampa. Saya tidak akan sesekali. Tetapi ingatan itu kembali, jelas dan tidak berhenti. Pemadaman, mimpi, kilatan keganasan, semuanya masuk akal sekarang. Dia telah menjadi pembunuh selama ini, bahagian tersembunyi dari dirinya yang telah dia nafikan dan ditindas selama bertahun-tahun. Tangan Sarah di bahunya membawanya kembali ke masa kini. Lucas, kita perlu bercakap," katanya perlahan, matanya dipenuhi dengan belas kasihan. Semasa mereka meninggalkan bilik soal siasat, fikiran Munroi bercelaru. Bagaimana mungkin dia begitu buta, tidak menyedari kebenaran? Dia telah menghabiskan hidupnya untuk memburu raksasa, hanya untuk mendapati bahawa raksasa yang paling hebat telah mengintai dalam dirinya. Tetapi perubahan itu datang apabila mereka kembali ke Presin dan wanita itu tiba-tiba kembali ke dalam keadaan seperti berkayal. Kali ini, suaranya berubah, ciri-cirinya berkerut-kerut seolah-olah dirasuk oleh sesuatu yang tidak kelihatan. Saya tahu siapa awak, katanya, suaranya bukan lagi miliknya. Saya tahu apa yang awak dah buat. Darah Monroe A mengalir sejuk apabila dia menyedari apa yang berlaku. Wanita itu dirasuk, tetapi bukan oleh roh jahat, oleh roh salah seorang mangsa pembunuh sebelum ini. Di bawah pengaruh roh itu, wanita itu mendedahkan kebenaran pembunuhan itu. Identiti sebenar Sailin Strangler. Ia bukan Monroe A sendiri. Sebaliknya alter egonya, manifestasi masa lalunya yang traumatik dan kenangan yang ditindas. Monroe A mendengar dalam senyap terperanjat ketika roh itu bercakap melalui wanita itu. Mendedahkan butiran pembunuhan yang hanya boleh diketahui oleh pembunuh itu. Ia adalah satu pendedahan yang menyeramkan, yang menghancurkan persepsi Mun Rui tentang dirinya dan realitinya. Apabila pengaruh itu semakin berkurangan, Mun Rui dibiarkan bergelut dengan kebenaran. Dia telah menghabiskan hidupnya mengejar bayang-bayang, hanya untuk mendapati bahawa bayang-bayang yang paling hebat adalah dirinya sendiri. Semasa Mun Rui duduk bersendirian di pejabatnya, beban kebenaran yang membebankannya dia tahu bahawa tiada apa yang akan berlaku lagi. Pendedahan itu telah menghancurkan dunianya, meninggalkannya hanyut dalam lautan ketidakpastian dan keraguan diri. Tetapi di tengah-tengah kegelapan, ada sececak harapan. Dengan kebenaran akhirnya terbongkar, Monroe dapat berdepan dengan syaitannya secara langsung, menghadapi kegelapan yang bersembunyi di dalam dirinya sejak sekian lama. Jalan di hadapan akan jauh dan penuh dengan bahaya tetapi Monroe bertikad untuk mengatasinya. Pemburuan Silent Strangler masih belum selesai, tetapi kini Monroe tahu bahawa cabaran terbesar bukanlah untuk menangkap pembunuh, tetapi dalam menghadapi kegelapan dalam dirinya. Dan ketika dia merenung ke dalam malam, lampu kota berkelip-kelip seperti bintang yang jauh. Monroe tahu bahawa dia sudah bersedia untuk menghadapi apa sahaja di hadapan. Pendedahan itu telah mengubah segala-galanya tetapi ia juga memberikan dia kejelasan yang dia perlukan untuk akhirnya mencari ketenangan. Epilog selepas Selepas pendedahan itu, detektif Lucas Monroe mendapati dirinya terumbang ambing di tepi jurang. Fikirannya retak dan perasaan dirinya hancur. Kebenaran alter egonya, si pencekik senyap, telah merobek fasad yang telah dia bina, menyebabkan dia terdedah dan terdedah. Sarah Mitchell yang sentiasa teguh dalam kesetiaan dan persahabatannya berdiri di sisinya, membimbingnya melalui kegelapan dengan sokongan yang tidak berbelah bahagi. Dia berhadapan dengannya dengan kebenaran, memaksanya untuk berhadapan dengan syaitan yang telah lama bersembunyi di dalam ceruk fikirannya. Tetapi berat kebenaran terbukti terlalu berat untuk ditanggung oleh Monroe. A. Ketika realiti tindakannya dan trauma masa lalunya bertembung, dia mengalami gangguan mental. Fikirannya terungkai seperti benang yang ditarik terlalu tegang. Sarah mengambil tanggungjawab selepas kerusakan Monroe, e, memastikan bahawa dia menerima bantuan yang sangat diperlukannya. Dia mengatur agar dia menjalani terapi intensif, membimbingnya melalui proses menghadapi traumanya dan mendapatkan semula kawalan ke atas fikirannya. Dalam pada itu, dia bekerja tanpa jemu untuk menutup kes Silent Strangler mengumpulkan bukti dan mengikat hujung yang longgar. Di sebalik kekacauan dan kekacauan yang telah meragut nyawa mereka, Sarah tetap teguh dalam keazamannya untuk melihat keadilan ditegakkan. Apabila habuk mendap dan bandar mula pulih, Sarah mendapati dirinya merenung tentang sifat trauma dan jiwa manusia. Kes Sailin Strangler telah mengupas lapisan kegelapan yang mengintai di bawah permukaan masyarakat, mendedahkan kerapuhan fikiran manusia dan kedalaman penderitaan manusia. Dia merenung kerumitan tingkah laku jenayah, rangkaian motivasi dan impuls yang kusut yang mendorong orang ramai untuk melakukan perbuatan yang tidak terkata. Dan dia berikrar untuk mendedikasikan dirinya untuk memahami aspek yang lebih mendalam dari jiwa manusia untuk membongkar misteri yang tersembunyi di sudut paling gelap jiwa manusia. Lama-kelamaan, bandar itu mula pulih lukanya perlahan tetapi pasti akan ditutup apabila kehidupan kembali normal. Sarah atas dedikasinya yang tidak berbelah bahagi dan kepimpinan teladan semasa penyiasatan telah dinaikkan pangkat kejawatan pihak berkuasa dalam NYPD, pandangan dan kepakarannya diiktiraf dan dihargai oleh rakan sekejanya. Tetapi di tengah-tengah pujian dan perayaan, Sarah tetap merendah diri, fokusnya tidak berbelah bahagi ketika dia memulakan lembaran baharu dalam kejayaannya dia tahu bahawa perjalanan itu masih jauh dari tamat bahawa masih ada misteri untuk dirungkai dan syaitan untuk dihadapi dan ketika dia melihat ke masa depan dia tahu bahawa dia akan membawa pelajaran masa lalu bersamanya bahawa dia akan terus berjuang untuk keadilan dan pemahaman dalam dunia yang dilanda kegelapan dan ketidakpastian perjalanan itu panjang dan sukar, penuh dengan kesakitan dan penderitaan, tetapi melalui semua itu, Sarah tetap teguh dengan tekadnya dan ketika dia merenung ke ufuk, dia tahu bahawa apa jua cabaran yang mendatang, dia akan menghadapinya dengan keberanian dan keazaman, selamat dalam pengetahuan bahawa dia tidak bersendirian. Tamat. Terima kasih kerana menonton podcast kami. Jika anda menikmati penerukaan hantu, makhluk mitos dan legenda bandar kami, sila kongsi dengan rakan anda. Jangan lupa subscribe untuk lebih banyak episod mendebarkan. Sehingga masa akan datang, pendengar yang dikasihi.